Ya, yang mana, yang mana, yang mana, kaku-kaku. Belakangan, belakangan. Oi, headshot weh. Oi, sedap weh. Oi, betap, betap, betap. Oh, betap, betap. Oh, betap, betap. Man Melayu. Tak main weh. Naik balik, naik balik. Pitch the board, pitch the board. Naik balik, naik balik. Naik balik, naik balik. Pitch the board, pitch the board. Pitch the board, pitch the board. Lari, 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 lari. Was, was, was. Oh my god. Eh, ke depan. Marah ke depan. Weh, besar tu, besar tu. Sampai dua. Turun, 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 turun. Aku nak tembak. Okay, let's go. Weh, weh, weh. Dekat. Belum, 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 belum. Duduk depan aku, duduk depan aku. Depan dia meletup balik, weh. Let's go guys. Back for blood. Eh, dah sesing dah. Wow, laju. Tak setup pun lagi. Tapi tak buang. Macam ni lah. Dia terus masuk macam lah beta ni. Aku tahu, ini campaign tau. Dia tak tahu macam mana dia punya ni. Eh, campaign dia ni. Dia level ke? Dia ada level ke sini? Sebab macam kita bawa semua rekrut, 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 rekrut. Oh. Macam dia ada. Dia macam, you know, ada dia punya. Weh. Level-level naik lagi. Throwback tu rasa Left 4 Dead series tu. Tengok. Dia punya wallpaper tu. Oh, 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 oh my god. Safe dulu, ya Allah. Safe house, safe house. Sama-sama Left 4 Dead tu. Ha. Oh, nak apa, korang apa? Bagi aku negro, negro. Aku ambil yang ni. Aku ambil ni. Nak cakap banyak. Aku pasal memang. Grenade. Let's go. Starter. Ini aku selamatkan dah. Okay, so kita just ni apa belakangan ni apa ni? Extra life. Okay, Reza, aku nak beritahu eh. Dia orang dah tahu kot, kau boleh tahu lah. Kita ada friendly fire tau. Jangan tembak member tau. Ah, tu tak. Allah. Ya ke? Tak boleh janji tu kan. Ada janji kan. Tak boleh. Janji. Kau ada pekat lah, ada dekat-kat dia. Ah, yes. Aku ada second chance. Sama. Satu extra life, my health. Oh ni dia buat macam Day by Daylight kan. Day by Daylight kan. Dia macam yeah. Kita tak perk kita oh, kan. Oh ada. Oh betul tu ada perk je. Oh gempak ni gempak. Ni gempak. Oh. Nice one. Nice one. Okay. Weh aku dapat starter punya perk ha. Okay. Aku ada speed aku run. Aku ada speed run. Sama ada. Let's go. Ding ding ding. Apa ni? Ding. One draw remaining. Masuk. Ah jaga-jaga. Aku tembak korang. Ah jaga-jaga. Weh gempak weh. Wih cantik dia grafik dia. Grafik. Cantik dia. Motion blur dia lain macam. Eh aku tutup dua motion blur nanti. Dah aku dah off kat motion blur tapi ada juga ada motion blur. Aku okay with that. Aku off tapi still nampak cantik. Okay guys. Kita kena fikir. Kita nak guna apa? Siapa nak pakai shotgun? Siapa nak pakai rifle? Aku rifle lah. Okay. Aku kena shotgun ke? Aku karbine, aku shotgun, aku boleh shotgun. Aku di depan. Aku double barrel tu. Ah, shoti ya, Yoro. Ni apa? Rifle, rifle. Sekarang banyak. Mel, okay, Mel pakai SMG. SMG ni ada Uzi, pakai Uzi. Need this. Secondary weapon ada. Tekan machete kot. Pistol, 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 pistol. Tekan apa? Tekan apa pistol? Aku ada machete. Aku double barrel je tu. Oh, aku mungkin. Aku tak ada handgun weh. Sini kat aku. Satu. Satu senapang kau. Dua pistol. Tak ada lah dua. Dua aku milih. Dua aku milih. Tambil. Allah. Sakit. Imposter. Imposter. Dia kena tawar. Aku tak kat korang semua tak boleh percaya. Korang semua tak boleh. Imposter lah. Pasal. Kita buka ni. Kita tengok shop ni ada apa. Buka shop. Oh ada shop. Oh. Ada. Weh, macam kau tu strike lah, beli peluru. Ya. Yeah. Kita boleh letak stok. Kita tactical semua. Fast magazine, tactical stok semua ada ni. Boleh jual balik tau. Dah dapat lah. Betul, betul. Oh, weh. Aku beli peluru. Aku beli peluru untuk senjata aku, guys. Cuba tengok. Kalau hampa scroll kat peluru tu, kalau hampa punya senjata menyala kat belakang kanan tu, macam blinking. Ah, tu senjata hampa punya peluru. Oh, ya. Salah lagi. Yang salah beli pula. Aku beli. Aku tak pakai ni tau. Aku magazine beli. Aku bertambah. Eh tak bertambah. Oh, aku beli flashbang. Oh, aku beli medkit satu guys untuk hampa sekali. Medkit satu. Medkit.
Oh, oh banyak sikit. Habis bodoh kena duit. Tak ada duit. Aku guna untuk apa? Mampu je. Jap. Kita tengok apa lagi ada. Apa lagi ada kat sini. Apa lagi ada kat sini. Ni nak check in masuk. Betul apa tu? Tanda ke? Oh, hold C. Just a little. Oh, kalau tumbuk V, kalau tumbuk V. What are you doing? Yeah, spray. Let's go. Spray. Oh, dia pakai stamina lah tumbuk. Keep it tight. Memang pun. No idea what's ahead. Okay. Oh. Keluar ni kat mana? Dia punya keluar kat mana? Naik tangga kot. Confirm eh, confirm nak gerak. Dah cek barang semua, tak ada apa nak ambil eh? Tak ada apa kot. Okay. Ni shotgun siapa? Terlepas ni aku ambil lah. Tak boleh. Lagi tu buang. Orang pakai apa? Kau pakai apa Rizal? Sniper? Aku pakai carbine. Okay, sniper tu Rizal. Sniper. Aku pakai rifle, tu SMG. Aku depan sekali lah. Aku pakai shotgun. Okay, let's go. Oh, dia ada attachment lah weh. Oh, kita kena cari. That's why aku beli tadi. Aku beli attachment. Okay, sikit. Aku nak tengok attachment. Scope. Lupa. Tapi kena beli. Kau tak pakai senjata free tu. Kau kena beli. Sebab tu aku buang senjata ni. Tu. Malas pula. Tak ada duit. Jom lah. Ini guys. Bawah. Gempak. Bukan pintu atas lah. Atas tu. Pintu. Weh, zombie ramai tu. Dengar suara. Gila. Oh, ni guys. Ni guys. Yo, left for dead. Ni pintu. Ready. Geram. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, macam tu buka ah. Macam buka bag sekolah. Weh, awak ada jam. Takut aku ada jam lah. Ada jam. Satu. Weh, ada. Oh, apa ni? Oh, ada duit. Weh, gempak. Dapat duit. Eh, tertumbuk hit pula dah. Tertumbuk kulu. Ini. Guys, ni tu ada bomb. Ada bomb depan. Aku ambil. Let's go. Malotov. Ambil. Weh. Tapi tu drop flashbang aku. Ini MP5. Flashbang tak guna. Siapa nak buta? Guna. Aku guna. Aku ambil P tadi. Ada lagi eh? Aku boleh kutip. Aku ada MP5. Okay lah. Gempak lah. See that? Dia tak boleh buka. Ganti lah. Oh, tak boleh buka. Oh, guna nak atas. Si. Jom. Jom. Wait, smooth lah. Jom kita tayang lah. Ni duit. Cantik. RM20. Dua kupang. RM25. Oh! What? Eh, headshot. Ay, lah pintu sebelah kau lah. Aku ingat asing tu. Ada ammo. Tapi shotgun. Ni guys. Ni ramai guys. Jom. Aku tengok Wan macam teleport banyak. Orang halak kau. What's that? Aku ke? Dari Wan sebab semia ni apa. Aku dengar. Yang mana kat aku? Belakangan. Oi, headshot weh. Oi, sedap weh. Okay, macam ni. Position kena betul eh. Aku depan. Okay. Mel kena belakang aku. Reza paling belakang. Nombor depan Reza, Awas. Oh, okay, ada item lah. Ada item guys. Ambil. Oh, first aid tu aku punya. Jangan ambil. Terkelot. Oh. Baik dah, ni gempak dia. Eh, bot wire tu untuk kita defense tau nanti. Siapa yang pegang bot wire tu? Not me. Wait, AK-47. Dia tak cakap banyak. Dia tak cakap banyak. Save it, aku pegang sniper. MP5. Itu map. Aku tak boleh ganti ke? Dia boleh ganti satu. Tapi, submachine sedap tak? Ni MP5 ni ada attachment sedap ni. Oh, mili dia. Main MP5, aku tetap shotgun je. Aku sniper. Sniper sedap. Aku punya main ni. Dia apa main? Tak boleh tukar. Main attraction. Main weapon. Luar ni ramai tau. Aku depan eh. Oh, ni. Allah. Abang relax. Sharp shooter. Allah, sorry. Tertembak ni. Aku dah agak dah benda aku. Sharp shooter sampai tertembak. Apa ni? Ambil. Apa tu? Krik yang kena ambil krik tu. Sakit. Emo sini. Weh, aku dapat gun. Ambil mesin tu guys. Aku ada handgun dah. Secondary. Ni apa dia ni? Open crate. Kau.
Tak boleh buka. Krit lah. Oh, ada orang tengah buka. Ni apa? Ini macam senjata aku je. Ha, ambil. Ni AK dia. Ni handgun boleh ni, handgun. Handgun dengan AK ni. Aku tak boleh ambil, aku tak boleh ambil. Okay, semua dah ambil barang lah. Barang semua dah ambil lah. Okay dah, dekat ni. Siapa buat shorty kat ni? Okay, baik. Uyo. Allah, jatuh. Wait, siap. Wait, ada hawk juga. Ada hawk kan apa? Jaga jarak. SOP. Wait, tengok jantung tu. Tengok jantung menyala tu. Meletup. Tembak jantung tu, aku nak try mati lah? Oh, okey. Okey, tumpuk. Door dia main dah! Door dia main dah! Nice. Mati lah? Mati lah. Aku sniper paling belakang pun belah lu. Sorry tu guys. Tak apa. Tak tembak member langsung. Okay, clear. Okay, guys. Jom. Aku dah berdarah-darah dah ni. Ya doh. Tumpuk doh, nice. Ni realistik doh. Weh, boleh buka flashlight kah? Macam tak boleh buka flashlight tak eh? Tak pasti. Tak plastik. Tak plastik lu. Belah kanan banyak. Weh, require a toolkit weh untuk buka pintu ni. Toolkit apa? Besar kat aku besar. Mana? Belakang. Mel. Hey, Was. Allah. Weh, atas tu belakang. Weh, Was. Mel, belakang. Tiba main datang mana? Jatuh pada atas, pada atas. Biasa. Game ni biasa macam ni. Datang entah mana-mana datang. Mana-mana main datang. Macam rainbow. Oh, I got gasoline. Oh. Aku ada... Weh, handgun ni sedap weh. Api masuk. Api Melaka. Kenapa boleh lah? Wih, handgun ni macam best gila. Yo. Tak ada apa dah ni kat ni. Weh, tapi kan aku dah jemput pintu ni, dia kena ada kit untuk buka. Tapi tak apa, kita tak ada out. Mana. Follow go. Sini. Follow. Uyo, lari. Siapa ada kit? Kit ni, pintu ni. Ada. Oh, kita. Tak ada. Require a tool. Tak boleh. Toolkit. Kita kena cari dulu toolkit tu. Ataupun pintu ni, rare sangat. Di lubang ke? Ni. Tolong! Apa dah? Tolong! Take my hand! Tolong! Dia gantung! Kenapa lagi, awal? What hanging, Bob? Always count on you. Nampak gempak sikit, okay lah. Oh, macam tu lah, man. Oh, nice. Dekat E. Dekat E? Okay. Tapi ada piece ni kak? Ni? Tu, tak ada pilihan ni. Beta kan? Oi! Aku ambil lo. Weh, rifle ammo weh, main ambil. Medkit. Wait, Jiran kita nak main guys. Oh no. Siapa melayang tu? Aku. Gila. Macam bantai lo. Hit. Yang wahan. Takut aku. Seorang je depan. Ketuk dia, man. Tok. Baik. Hit them. Aku dah buat scam dia. Memang kena pergi seorang ke? Lain tak boleh buat tu. Sebab nanti kena pukul ngamil sekali. Ya, duk. Tak, tengok tu. Zombie tu melekat dekat diri. Oh, sakit. Okay. Aku tahu. Cicap man tu. Tembak. Cicap man tu, dia tu. Mati. Fokus. Ada puding. Emo aku nak habis ni. Oh, sakit! Pistol lah! Oh my god! Oh, headshot! Wee! Aku tak tahu nak balik tadi. Eh, belakang! Belakang ada lagi? Sorang ke belakang. Wait, aku nak kena heal. Mana saya? Oh, boleh. Ni apa? Gelap sangat, tak nampak lah dia ni ke depan kita.
Allah. Woi, gempak weh. Handgun dia sedap doh. Si handgun dia. Serius serius. Yo yo. Mel. Kampak mel. Besar-besar datang, besar datang, besar datang. Besar datang, besar datang. Ada. Ada. Kena minta cat. Oh, let's go. Oh my god. Tembak, aku tembak jantung dia tadi. I don't have any bullet left. I'll be fine. I'll be fine. Rasa clean lah. Korang korang ambil bullet kanan, ambil bullet kanan. Oh, tak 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 tak. Sekejap, siapa ada duit? Mel, Mel ada ada medkit ke Mel? Tak ada. Ha? Tak ada? Ma, ma, ma. Aku try pasang tak? Try. Ah, boleh, boleh, boleh. Man, that was serious. Oh, nice. Boleh, no. Macam, memang macam level dead lah. I mean, we're not kidding. Eh, boleh kan? Tak. Allah, anak kereta. Satu lah, seorang satu. Why? Tak, tak, tak. Ingat tak, ingat tak benda yang healing tadi yang bayar Pak Atis tu? Sini, sini, sini. Kat aku, kat aku, kat aku, kat aku, kat aku. Oh, haa lah. Haa, bayar Pak Atis gold untuk dapat heal. Macam mana tahu boleh dapat? Oh, it's like that. Tuh, okay, kat atas nama kita tu ada duit nampak. Habis bodoh, tinggal satu je duit aku. Haa, aku tinggal tu. Masa ni, ya Allah. Oh, aku dah, oh, aku dah beli lah. Let's go, aku yang kaya. Okay, jom guys. Nak kena kira. Peluru tak ramai ni, peluru tak ramai. Ya aku tu. Ada, aku handgun 300 peluru. Sama, sama, handgun memang ada. Aku wait, wait, Scarecrow tu. Tak apa, nanti kita cari. Jangan jangan kacau Scarecrow tu, nanti dia datang hot. Betul tak? Dia kata jangan, jangan Scarecrow tadi. Tapi hit si tembak. Oh, dapat akhir, dapat ayam gagak. Oh. Eh, ayam gagak. Oh. So, ayam gagak tu. Aku rasa ayam gagak tu. Kena kacau ayam gagak ni. Ayam gagak, ayam kacau ayam gagak. Ni, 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 ni. Nemo. Siapa yang oh tak apa tak apa tak apa. Oh Nemo Nemo Nemo. Oh nice, dua sniper. Jangan tembak gagak ah. Hati-hati ya. Gagak mana satu. Tu bawa tu. Ah dia la... oh, ambil melanggar, melanggar, melanggar. Oh sorry. Lah. Melanggar. Ingat kan lalu ah. Allah jatuh. Mati aku. Guys, dia teman aku guys. Teman aku. Oh my god. Lek tak, aku tak, aku tak. Lek, lek, lek. Reloading. Kalau aku dah mili sedap sikit tapi tak apa. Weh aku maaf. Tolong. Oh. Oh. Lari, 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 lari. Cover aku, cover aku. Oh my god. Wah, balik. Siapa ada molotov? Balik tu. Eh, susurin lah. Let, eh, jatuh. Siapa tengok api? Ini ni ada peluru sniper atas tu weh. Cover air. Relax lah. Wow, gila, gila. Zombie ni, apa benda ni? Masuk kan? Oh, tembak, tembak. Tu, guys. Aim, aim for headshot eh. Aim for headshot, just one hit je. Ya, doh. Wait, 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 wait. Spider, spider, spider. Nice, nice, nice. Handgun pun sedap tu. Medium handgun pun sedap. Gotta check this out. Lights on. Oh. Kenapa aku nak light on. Kan? Ah, tu, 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 tu. Tempat gelap. Oh, flashlight. Akhirnya buka juga tapi dia auto lah. Alhamdulillah. Ada milih, ada milih. Ada milih, wait, wait. Ambil milih. Mili, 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 mili. Ada gun tu, tak boleh tu. Kalau tak ada mili, tak nak aku tu. Shotgun ammo. Sniper, sniper ammo. Sniper dengan... Alamak. Weh, M4 tu. M4 carbine. Oh, yeah. Ambil lu. Sniper ambil ammo. Siapa pakai sniper boleh ambil sniper ammo. Guys, bawah tu ada sniper, guys. Mana, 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 tu, mana? Tu, tu, tu. Ni, ni, ni. Bagi aku, bagi aku, bagi aku. Ah, tu, tu. Ambil, ambil, ambil. Ambil sniper ammo tu. Tak boleh, dah penuh dah? Dah penuh. Sniper ammo kan sama macam rifle ni. Tak, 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 tak sama, tak sama. Sniper ammo panjang sikit. Takkan aku, ya Allah! Oh, sorry. Sorry, sorry. Man, kena heal lah. Heal pun kena heal lah. Pakai lah, bantai lah. Allah, tak boleh lompat. Aku dah kena duduk belakang, guys. Aku bagi sniper. Siapa depan? Aku pegang, aku pegang ni, M4A1. Oh, kalau masuk tempat gelap kan? Kalau masuk tempat gelap, dia auto buka flashlight. Oh, okay, faham, faham, faham. Dia kalau keluar, dia, tak, dia tutup terus flashlight. Okay. That'll do. Guys, aku serious, no cap, no peluru. Aku ambil shotgun hits lah. Boleh, boleh, boleh. Ambil lah, ambil. Oh, aku ada banyak peluru lah shotgun ni. Okay, ni, okay, okay. Boleh ambil. Ni sniper. Ni sniper, tak mahu. Oh, so bilik ni tak ada. Okay, kita kena keluar tu. Ni tadi okay, tu okay, bilik. Aku duduk depan lah. Aku pakai shotgun. Yup, yup. Aku yang boleh, boleh. Depan. I got this. You waiting for an invitation? Kelly motherfuckers. If we the bird. Oi. Oi. What? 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 No, hoi. Oh my god. Eh, ke depan. Mana ke depan? Weh, besar tu, besar tu. Tak, tak, tak. Sampai tu. Turun, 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 turun. Aku nak tembak.
Okay, let's go. Wait. Dekat. Aku, aku dah. Duh, depan aku. Siapa ada malutok balik, weh? Oh my god. Weh, siapa ada mili? Weh, okay tak, weh? Apa okay, weh? Aku bagi muli, Bakat. Weh, gempak tu. Tapi M4 ni cepat pula habis. Tanpa ada banister ni ke, aku paling low ni. Nombor 2. Tak ada tu. Mana air? Mana. Ada tengah, aku ke belakang. Ha, slow weh. Anjana slow dah sekarang ni. Safe room depan ni. Safe room. Baik lah. Timing tu. Safe room depan ni. Tertembak. Oh, Hiz. Aku punya SP suara. Kan kena knock down dulu. Kan? Oh my god. Safe room. Hei, tadi aku tertembak. Tolong. Kau apa? Kau power sebab power tak tahu. Hei, tadi aku tertembak halal di depan aku terus knock down. Okay, dulu. Ini RPK. Machine gun. Siapa ni? Tak ada peluru lah. Safe room. Alamak, tak ada peluru. Aku cover keluar. Baik, dah. Mantap, geng. Mantap, geng. Lega, wai. Satu. Mantap lah. Let's go. Susah. Brandy Fire susah kan? Dia macam agak ni macam macam rainbow tu. Ya bodoh. Apa dia? Cleaner revive. Eh, aku dapat shipment tu lah. Kuajak betul. Cleaner revive. Yelah, tolong tolong Mel tadi. Aku tolong dorang kan tadi. Aku ni apa, his orang revive seorang. Aku dapat 200 duit. Let's go. Oh, dapat. Raiden kill, mutation kill. Oh, mutation tu mesti skill ni. Skill punya ni. Ya doh, macam dia macam day by day lag kau tau. Dia bagi kau naik kau punya level. Oh, so ready. Dah tekan dah. Aku tekan lagi, dua orang tak tekan.